Kecuali selanjutnya seperti yang terdapat dalam perintah majlis angkatan bilangan 5 tahun 2006 prosedur penyiasatan dalam angkatan tentera Malaysia. Penyiasat terbahagi kepada beberapa jenis. Kaedah 2, kaedah, kaedah acara angkatan tentera, mahkamah tentera 1976, KKMTI 1976. Secara amnya jurangan dipertanggungjawabkan secara khas dan diberi kuasa untuk menyiasat kesalahan-kesalahan berhubung disiplin dan tata tertib. Namun warga unit yang lain juga boleh dilantik oleh PM berdasar kuasanya dan peruntukan undang-undang. Pegawai penyiasat perlu menjalankan siasatan terhadap kesalahan-kesalahan dan merangka tuduhan yang akan dibuat sebelum menyerahkannya kepada pegawai memerintah. Pegawai penyiasat perlu mewujudkan fail kes dengan mengadakan satu diari khas penyiasatan terhadap tertuduh bagi memudahkan proses penyiasatan berikutnya. Dalam diari itu mereka perlu merekodkan tarikh, masa, tempat, kenyataan, dokumen, nama saksi-saksi dan sebarang dokumen yang berkaitan. Pelaksanaan dan prosedur muskilah berdasarkan Seksyen 147 dan 148 AAP 72 dan Kaedah-Kaedah Angkatan Tentera Lembaga Siasatan 1976. Seksyen 95 Akta Angkatan Tentera 1972 menyatakan bahawa pegawai memerintah harus melakukan penyiasatan sebelum menjatuhkan hukuman. Tidak semestinya pegawai memerintah si dituduh di mana ia melakukan kesalahan atau pegawai memerintah yang pertama menerima laporan yang perlu menyiasat kesalahan. Tetapi pegawai memerintah si dituduh semasa siasatan dijalankan. Dalam keadaan tertentu, si dituduh dengan itu akan diletakkan di bawah unit di mana penyiasatan dilakukan oleh pegawai memerintah unit tersebut. Semua kesalahan hendaklah disiasat dengan segera mengikut kaedah 33 dan 34 kepada Kekamti 1976. Di bawah Akta Angkatan Tentera 1972, hanya di dalam Mahkamah Tentera sahaja si dituduh boleh membuat pengakuan bersalah. Penyiasatan untuk kes-kes dibawa ke Mahkamah Tentera haruslah dilakukan dengan teliti oleh pegawai memerintah. Pegawai memerintah sendiri jika tidak pasti apa yang patut dilakukan harus merujuk ke pegawai staf perundangan markas formasi untuk mendapatkan nasihat selanjutnya. Hanya pegawai memerintah sahaja yang dibenarkan untuk menahan pesalah dan diletakkan dalam tangkapan rapi atau longgar di bawah kaedah 13 Fekampi 1976 bagi siasatan kes dan untuk kes dirujuk ke Mahkamah Tentera Seksyen 96, 3, AAP 72 adalah menjadi satu kesalahan di bawah perintah ini terhadap mana-mana warga PLBN yang didapati membuat pengaduan membelakangi tata cara sebagaimana terkandung dalam Bek 120 dan perintah ini. Tata cara membuat aduan sama ada tentang ketidakadilan atau layanan buruk terkandung di dalam Bek 120 yang boleh dibaca oleh semua warga yang dipamerkan di laruan atau papan kenyataan. Ia juga dikenali sebagai pengaduan pegawai di bawah Seksyen 170 AAT 72 dan pengaduan askar laskar di bawah Seksyen 171 AAT 72. Setiap pegawai dan anggota secara individu bolehlah mengemukakan aduan kepada pihak berkuasa berhubung perkara. Perkara berikut. A. Telah disalah tuduh. B. Kecewa atau tidak puas hati terhadap perkara yang menjejaskan kebajikannya. C. terdapat lemahan, fitnah tidak berasas terhadap dirinya. D. Wujud penganiayaan terhadap dirinya. E. Cara mana makanan dan sajian disediakan oleh rumah masak. Tata cara membuat pengaduan adalah seperti Pet di 120. Tata cara ini hendaklah dipamerkan di papan notis semua unit dari semiring kapal PLBN. Pengaduan tersebut juga boleh dirujuk di Seksyen 170 dan 171 Akta Angkatan Tentera 1972. Pemerintah formasi dan unit garis miring kapal dikehendaki membacakan kandungan bed di 120. Tata cara tersebut hendaklah dibacakan kepada warga TLDM pada masa berikut. A. Latihan prajurit muda dan kadet TLDM, B. Sebaik sahaja kapal ditauliahkan atau ditauliahkan semula. C. Setiap suku tahun bagi setiap unit. Setiap individu dibenarkan menyuarakan pendapat masing-masing untuk kepentingan perkhidmatan asal aduan beramai-ramai dalam apa bentuk sekalipun seperti memorandum, rayuan, pengumpulan tanda tangan ramai atas dokumen tertentu. Mana-mana warga TLDM yang menerima arahan yang bercanggah dengan apa-apa perintah pihak-pihak atasan hendaklah membuat aduan secara lisan atau bertulis kepada pegawai atasan yang mengeluarkan perintah tersebut. Sekiranya aduan tersebut ditolak, beliau hendaklah menjalankan perintah atau arahan tersebut. Sekiranya perlu Laporan kejadian boleh dimajukan kepada Panglima Formasi, Panglima Tentera Laut atau Majlis Angkatan Tentera mengikut saluran pemerintahan dan menepati tata cara aduan ketidakpuasan hati sebagaimana digariskan dalam Bed B120. Adalah menjadi hak seseorang warga TLDM untuk membuat aduan yang wajar baginya dengan syarat ianya dimajukan melalui saluran tertentu. Aduan yang mengandungi tomahan dan tidak benar boleh diambil tindakan. Sekian, terima kasih. Like, share dan subscribe.